bagi merealisasikan impian ramai rakyat Malaysia agar mempunyai kediaman sendiri yang selesa dan mampu milik, Kerajaan Barisan Nasional telah melaksanakan inisiatif-inisiatif berikut. Program Perumahan Rakyat PPR, Rumah Mesra Rakyat, Rumah Generasi Kedua Felda, Program Penempatan Semula Nelayan, Rumah Wilayah Persekutuan Rumah WIP, Rumah Aspirasi Rakyat, Rumah Idaman Rakyat, Perumahan Penjawat Awam Satu Malaysia, PPA1M, Perumahan Rakyat Satu Malaysia, Prima. Hingga kini, sebanyak 241,255 unit rumah mampu milik siap dibina di serata negara, manakala 280,992 unit dalam pembinaan dan 589,381 unit dalam perancangan, menjadikan jumlahnya kira-kira 1.1 juta unit rumah mampu milik untuk rakyat. Pengecualian duty stamp antara 1 Januari 2017 hingga 31 Disember 2018, pembelian rumah pertama di bawah RM300,000. Skim Perumahan Belia membina 10,000 unit rumah di bandar untuk disewa oleh golongan muda yang layak dengan pekerjaan yang tetap termasuk graduan muda. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.